بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ات نفسي تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اما بعد Ikhwatul iman, ikhwatul fiddin, a'azakumullah wa uhibbukum fillah. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertemuan kita kali ini, kita membincangkan tentang satu buku yang menarik. Buku ini berjudul, Salahkah Aku Menetapkan Sifat Allah Tanpa Tashbih? Buku ini ditulis oleh seorang pengarang muda dari Perlahat Datu Sabah, iaitu Ustaz Muhammad Hari Nunci, ataupun terkenal dengan nama Cikgu Ari. Buku ini sangat menarik. Saya katakan menarik kerana buku ini sesuai dengan minda muda-mudi hari ini. Minda yang mindanya adalah wacana ilmu, mindanya adalah wacana perbahasan. Minda bertanya dan mengharapkan jawapan. Persoalan yang dilontarkan adalah persoalan yang sangat fakta dan akademik. Dijawab dengan fakta, dengan nah dan dengan jawapannya sangat akademik dan dia menyebabkan jawapan itu diterima sehingga tak dapat dicolak. Buku ini sangat sesuai dengan uh, perbahasan sekarang. Buku ini sangat menarik. Sebelum kita menolak eloklah kita membaca dahulu. Di antara tajuk yang ada dalam buku ini ialah iaitu tajuk pada muka surat yang ke-10 yang akan uh, saya jadikan sebagai contoh sahaja. Nanti yang selebihnya kita boleh membeli dan membaca. Kalau kita beli dan kita baca kita tak faham, kita terus boleh bertanya pada penulisnya kerana penulis lebih memahami maksud tulisannya. Iaitu berkenaan dengan Ibn Taymiyah dan Syekh Muhammad, tokoh salafi wahabi yang berakidah tashbih. Ibn Taymiyah dan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, mereka tidak berjumpa. Ibn Taymiyah meninggal pun pada tahun 600 hijrah lebih. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab lahir pada tahun 1115 hijrah hampir 500 tahun jarak mereka. Mereka tidak berjumpa. Tetapi kedua ini dikaitkan. Dikaitkan dengan suatu uh, pahaman yang sangat tidak baik. Dikatakan mereka mempunyai fahaman berakidah tashbih. Tashbih ni maksud dia apa? Mereka dikatakan berakidah. Mereka meyakini bahawa Tuhan itu memiliki sifat makhluk. Dengan kata lain, pada diri Tuhan ada sifat makhluk. Seperti mata Tuhan sama dengan mata makhluk, tangan Tuhan sama dengan tangan makhluk. Maka mereka dikatakan telah mentashbihkan, telah menyamakan, mensamarkan antara Tuhan dan makhluk. Betulkah tuduhan itu? Sehingga kerana tuduhan ini, dua tokoh ini pernah mendapat gelaran kafir. Dan sampai hari ini, bila kita sebut nama Ibn Taymiyyah adalah nama yang sangat buruk. Kita sebut nama Muhammad bin Abdul Wahab adalah nama yang sangat buruk. Betulkah itu? Persoalannya betulkah itu? Apa salahnya kita mencari jawapan? Sebelum anda menghukum, anda menuduh satu pihak salah, tiba-tiba anda tak benarkan dia membukti. Anda menuduh dia mencuri. Tiba-tiba tak bagi kepada dia masa, ruang dan peluang untuk menafikan tuduhan itu. Tak Anda jatuhkan hukuman juga. Dia ahli tashbih, dia ini jahat, dia ini kafir, dia ini itu, dia ini ini. Ini bukan tidakkan yang benar. Maka ada satu bab di sini, Ustaz Muhammad Harinonci, dia membuat dalam bentuk soal dan jawab. Di antara soalan yang dia kemukakan ialah, sesetengah pihak menyatakan bahawa dua tokoh besar yang menjadi rojokkan kepada golongan Salafi Wahabi, iaitu Syekh Al-Islam Ibn Al Taimiyah dan Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab adalah berakidah tashbih dan tajsim sesuatu sejauh mana dakwaan ini benar. itu dia punya tajuk dia. Mereka dituduh sebagai ahli tashbih dan tajisim. Mereka dituduh menyamakan sifat Tuhan dengan sifat makhluk. Kita tak boleh menyamakan Tuhan dengan makhluk kerana Quran menyebut kepada kita laisa ka mislihi syai. Tuhan tidak sama. Mata Tuhan dengan mata kita tak sama. Walaupun hadis menyebut Tuhan senyum, senyum Tuhan dengan senyum makhluk tidak sama. Hadis menyebut Tuhan Uh, ada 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 kaki tak sama kaki Tuhan dengan kaki kita tangan Tuhan dengan tangan kita tak sama betul tapi benarkah mereka dikatakan telah menyamakan Tuhan ada perkataan menyatakan Ibnu Taimiyah menyatakan bagaimana Tuhan turun daripada daripada arasy ke langit seperti mana aku turun daripada membar ini ke bawah benarkah maka persoalan ustaz Harinonci sejauh mana dakwaan ini benar, sejauh mana dakwaan itu benar. Kita jangan takut kita kita ini mempunyai kaedah yang besar dalam Islam iaitu setiap orang yang dituduh dia dianggap tidak bersalah sehingga tuduhan itu dapat dibuktikan. Kenapa orang lain kata Ibnu Taimiyah sesat, Muhammad bin Abdul Wahab ni sesat, kita pun kata sesat. Mana bukti kita? Ha, mereka sesat kerana mereka dikatakan solat subuh tak berkunut. Solat subuh tak berkunut bukan sesat. Ada mazhab dia. Bukan di kalangan mazhab. Di kalangan para sahabah bacalah majmuk Ibn Taymiyah. Syarah kepada al muhazzab Ibn Abbas tidak berkunut. Ibn, ibnu Mas'ud tidak berkunut. Adakah mereka sesat? Dan itu bukan penanda dia, ikhwan. Itu bukan penanda. Sekarang kerja kita sebagai pemuda-pemudi dalam wancana ilmu yang begitu besar ini adalah mencari jawapan sejauh mana tuduhan itu benar. Maka Ustaz Hari Nunci membuka perbicaraan yang besar ini. Dia membuat satu jawapan, kata Ustaz Hari Nunci, kaedah terbaik. Kaedah terbaik bagi menjawab pertanyaan di atas ialah dengan meneliti sendiri tulisan kedua-dua orang tokoh tersebut masya-Allah nak tahu betulkah mereka kata tangan aku macam tangan tuhan turun aku macam turun tuhan berjalan aku macam berjalan tuhan betulkah mereka telah melafazkan kalimah itu sehingga sebahagian kaum muslim menganggap mereka bukan orang Islam kata Ustaz Hari Unci, kaedah yang paling tepat ialah mari kita cari semua tulisan yang mereka tulis yang menyebut perkataan itu. Mana ada tulisan itu? Sangat menarik hujah ini. Sangat menarik. Dia membuka kebekuan minda. Betulkah orang tu sebut? Betulkah? Kata dia Syekh Islam Ibn Taymiyah meninggal pada tahun 728 Hijrah menulis dalam kitabnya yang terkenal yang bernama Majmu' al-Fatawa pada jilid kelima muka surat ke-262. Bila Ustaz Harin Noncik dia tulis buku ni, dia dia type sekali teks asal dalam bahasa kita Arab. Jadi bagi para-para ustaz boleh meneliti teks ini betul tak betul. Majmu' fatwa sekarang dalam bahasa Arab wujud, dalam bahasa Melayu pun wujud. Hampir 20 jilid lebih. Ada dalam bahasa Melayu. يمكننا أن نشاهد يكتب هنا عن قول ابن تامية إن جعل صفات الله مثل صفات المخلوقين فهو يقول استواء الله كاستواء كا المخلوق كنزول المخلوق ونحن ذلك فإذا مبتدأ ضال فإن الكتاب والسنة مع العقل دلت على أن الله تعالى لا تماثله المخلوقات في شيء من الأشياء Kata Ibnu Taymiyyah, sesungguhnya sesiapa yang menjadikan sifat Allah seumpama sifat makhluk seperti dia berkata istawa Allah sebagaimana istawa makhluk atau nuzul Allah sebagai nuzul makhluk dan apa-apa lain seperti itu maka orang itu adalah pembuat bidah ah yang sesat kerana sesungguhnya al-Quran dan as-Sunnah Al bersama akal menunjukkan bahawa Allah tiadalah dia seumpama makhluk makhluk dalam apa jua bentuk apa atau cara sekalipun. Orang kata Ibn Taymiyah kata Tuhan macam makhluk. Mata Tuhan macam mata dia. Berturun Tuhan macam turun dia. Bila kita lihat, ini orang tuduh. Bila kita kembali pada kitab dia, Ustaz Hari Noncik kembalikan pada kitab dia, didapati dalam kitab dia, dia kata siapa yang menyamakan sifat Tuhan dengan sifat makhluk, itulah orang yang sesat. Dia kata, siapa menyamakan sifat Tuhan dengan sifat makhluk, itu orang yang sesat kerana hidayah Tuhan dan akal manusia telah pun muafakat tak akan dapat menerima sifat Tuhan sama dengan sifat kita itu dia sebut dalam tulisan dia tulisan dia, karya dia majmu'ul fatwa kalau saya bentangkan tangan saya sepanjang ini majmu'ul fatwa dunia seluruhnya menjadikan kitab itu kitab merujukkan seluruh universiti Islam dalam dunia membaca majmu'ul fatwa bahkan dalam bab politik, dalam bab pemerintahan, dalam bab ekonomi, manusia kembali merujuk kepada majmu'ul fatwa. Tiba-tiba dalam majmu'ul fatwa berbunyi macam lain. Tiba-tiba ustaznya mengajar di sana, di sini menyatakan Ibnu Tamiyah telah menyamakan dirinya dengan makhluk. Bukankah itu satu tuduhan seenak adewe? Tuduhan yang tidak ada asas. Masalahnya bagaimana kita boleh menerima? Sekarang Allah mensajikan kepada kita tulisan buku seperti ini. Ditulis oleh Ustaz Hari Nonci. Buku ini hanya sekadar 105 muka surat. Itu pun termasuk dengan uh, biodata penulis dan dia punya uh, rojokkan-rojokkan dia. 105 muka surat. Kita boleh baca dengan mudah. Dan semuanya ada ada nota kaki belaka. Ada nota kaki belaka. Yang Arab pun ada, yang terjemahan Melayu pun ada. Muka suratnya, jiliknya pun ada. Buatlah sedikit kerja siasat. Semaklah sikit. Quran kata ya ayyuhalladzina amanu inja in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wahai orang mukmin, wahai orang ada iman, ketika datang kepada kamu berita, ketika datang kepada kamu orang fasik mahu berita, maka siasatlah berita itu. Siasatlah. Maka sekarang ini kita dengar orang kata Ibnu Taimiyah samakan tangan dia dengan tangan dengan tangan Tuhan. Dia duduk di atas mimbar, dia kata bagaimana aku turun daripada mimbar. Macam itulah samanya Tuhan turun daripada langit daripada aras ke bumi. Tiba-tiba dalam kitab dia kita jumpa dia kata siapa yang menyamakan Tuhan dengan menyamakan sifat Tuhan dengan sifat makhluk itulah ahli bidah yang sesat. Dia kata sesat. Dia kata siapa yang kata demikian sesat. Takkan dia nak mengaku begitu dia menyesatkan orang itu bermakna maklumatnya sampai kepada kita ini ada yang tak kena kenapa takut nak membiarkan orang mengkaji berjumpa kebenaran sama juga yang disebut oleh uh, Syekh Muhammad uh, bin Abdul Wahab benda yang sama benda yang sama disebut oleh uh, Syekh Muhammad bin Abdul Wahab pada muka surat 13 وسأهل ننشي من باب أن عن محمد بن عبد الوهاب. دكتاب بل أعتقد أن الله سبحانه وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ولا أنفي عنه ما وصف به نفسه ولا أعرف الكلام عن مواضعه ولا إلحاد في أسمائه وآياته ولا أكيف ولا أكيف. ديكتا به كان كتا شيخ محمد بن عبد الوهاب. Ini Syekh Muhammad bin Abdul Haq sebut bahkan dia kata, kata dia bahkan aku berikhtiqad bahawa Allah tiada sesuatu pun yang menyerupainya. Dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Justeru aku tidak menafikan darinya apa yang dia sifatkan dirinya dengannya. Aku juga tidak mentahrif yakni mengubah kata-kata al-Quran dari maksud maksudnya. Aku juga tidak melakukan ilhad, yakni menolak nama-nama serta ayat-ayatnya. Aku juga tidak mentakif, menggambarkan rupa bentuk. Dan tidak mentamsil, mengumpamakan sifat-sifat Tuhan yang maha tinggi dengan sifat-sifat makhluknya. Kerana dia maha tinggi, tiada persamaan, tiada kesetaraan, tiada suatu sekutu baginya. Dia tidak boleh dikiaskan dengan makhluknya kerana sesungguhnya dia yang maha suci lebih mengetahui tentang dirinya dan selainnya Masya Allah ini Ustaz Harun Ucuk bagi nota kaki kita boleh lihat dalam kitab Al-Mu'allaf Al-Mu'allafat Syekh Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahab boleh jumpa dalam kitab dia sendiri dia kata apa? dia kata bahkan Tuhan tidak pernah sama dengan makhluk Tuhan mendengar Tuhan melihat aku tidak menafikan apa yang telah Tuhan sifatkan dirinya dan tidak mengubah kata-kata Quran daripada maksudnya dan aku tidak menolak nama-namanya yang telah dia namakan di dalam kitab. Dia kata sendiri macam tu dalam buku dia. Kalau dia kata sendiri dalam buku dia begitu, macam mana kita kata dia menyamakan Tuhan dengan makhluk? Ha, inilah satu benda yang sangat menarik yang ada dalam buku tulisan Usahari Noci membongkarkan kebenaran mendedahkan penyelewengan maka saya menyuruh kepada pemuda dan pemudi yang mempunyai wancana ilmu bacalah buku ini kalau tak mau terima pun tak apa baca dulu at least you baca dulu baca dulu dan bandingkan yang orang kata orang kata setiap rojokkan itu pergilah ke Google pergilah ke tulisan mana-mana pergilah ke kedai buku baca lihat betulkah begini boleh bertanya kepada Ustaz Hari Muhammad Nonci, Ustaz Hari Muhammad uh, Nonci, tanya kepada dia, betulkah? Maka saya mengharapkan pemuda-pemudi sudi membaca buku ini. Iaitu, salahkah aku menetapkan sifat Allah tanpa tashbih? Dan banyak lagi tajuk-tajuk yang sangat menarik dengan jawapan yang sangat menarik. Semoga diberkati Allah dunia sampai akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.